Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada pagi ini kita mengambil sedikit ini masa supaya kita dapat mendapatkan barakah insya-Allah daripada kuliah duha kita yang kita adakan pada setiap hari Rabu. Dan insya-Allah taala kita akan kembali kepada kitab Muqaddimah Hadramiyah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis ini dan Allah menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa kita, dan Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita segala keselamatan di dunia dan akhirat. Di dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah, seperti mana di Masjid Khalid pada tiap-tiap hari Rabu, kita telah sampai ini kepada fasal berkenaan dengan perkara-perkara yang disunatkan bagi seseorang yang masuk ke tandas ataupun membuang air kecil ataupun membuang air besar. Saya tidak ada kitab bahasa Melayunya sebab kebetulan kitab itu di masjid ya. Jadi saya akan baca daripada bahasa Arabnya dan akan terjemahkan. Jadi bagi jemaah yang ada kitab, ini boleh kembali ini kepada kitab di mana kita berhenti pada 2 minggu yang lepas. Maka penulis ini mengatakan, yustahabbu liqadil hajati baulan aw ra'itan an yalbasa na'alaihi. Pertama sekali, apabila seseorang itu nak masuk ke dalam tandas, disunatkan baginya untuk dia memakai kedua alas kakinya. Ini saya rasa juga saya telah membicarakan. Penulis di sini mengatakan ra'it sama ada dia mahu membuang air kecil ataupun yakni dia mahu membuang air besar. Disunatkan seseorang itu memakai kedua alas kakinya. Ini berdasarkan dengan sunnah Nabi SAW. Maka para ulama kita membicarakan tentang hikmahnya. Daripada hikmahnya adalah untuk menjaga kita daripada najis yang ada, supaya najis itu tidak terkena kepada badan kita, dan kebiasaannya tandas ataupun tempat manusia buang air kecil, air besar, kebiasaannya di tanahnya ataupun di kita mengatakan dia punya bahagian bawah ni ada yang ini najis-najis yang wujud. Maka dengan kita memakai alas kaki, ia akan menyelamatkan kita daripada kita terkena najis. Perkara yang kedua adalah memakai alas kaki ini dapat menyelamatkan kita daripada gangguan jin. Sebab daripada tempat yang mana jin ini dapat ini mengganggu manusia adalah daripada bahagian telapak kaki dan juga daripada bahagian ujung jari. Maka Nabi SAW menggalakkan kita apabila kita masuk ke dalam tandas, kita memakai kedua alas kaki. Wa yastura ra'sahu. Perkara yang kedua adalah disunatkan kita menutup kepala. Apabila kita masuk ke dalam tandas, disunatkan kita menutup kepala. Dan menutup kepala ini kita boleh memakai apa sahaja. Sama ada bagi lelaki misalan dia memakai songkok, ataupun kalau dia tidak ada songkok misalan hatta dia punya towel ya. Dia punya sapu tangan misalan, tuala bagi wanita misalan tudung, dan juga apa saja jenis kain ataupun penutup yang boleh kita meletakkan ke atas
ke atas kepala kita apabila kita masuk ke dalam tandas. Ini juga adalah daripada sunnah Nabi SAW, dan insya-Allah kita cuba sedaya upaya untuk kita mengamalkannya dan juga mengajarkan kepada ahli keluarga kita tentang adab ini. Sebab tandas tiap-tiap hari kita masuk tandas. Di rumah kita masuk tandas, di tempat kerja kita masuk tandas. Sekurang-kurangnya wallahu alam, pada tiap-tiap hari mungkin 3 kali ataupun 4 kali ataupun 5 kali seseorang itu masuk ke dalam tandas. Maka tiap-tiap kali kita masuk ke dalam tandas dapat kita mengamalkan sunnah Nabi SAW, maka kita mendapatkan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk ke dalam tandas itu menjadi satu ibadah. Dan perkara seperti ini pada hakikatnya dia bukan susah. Kalau kita sudah biasa melaksanakannya, maka insya-Allah dia akan menjadi mudah. Wa ya'khudha ahjaral istinja. Di sini penulis mengatakan disunatkan dia membawa batu-batu untuk istinja. Ini saya mengatakan pada kali yang lepas, zaman sekarang kita tidak menggunakan batu dalam tandas-tandas kita yang kita ada pada hari ini, sebab dia boleh menyebabkan kerosakan bagi sistem tandas kita, sebab kita menggunakan flush system dan sebagainya. Maka ulama-ulama kita zaman sekarang mereka mengkiaskan batu kepada tisu. Apa sebabnya? Sebab mereka mengatakan, kalau kita balik kepada hadis Nabi SAW, Nabi menyebut tentang batu. Sahabat-sahabat Nabi SAW pada zaman dahulu, mereka apabila melakukan istinja, mereka melakukan istinja dengan menggunakan batu dan air. Dan sebab mereka menggunakan batu adalah hikmahnya supaya dia dapat meninggalkan, mengeluarkan kotoran ataupun najis. Dan selepas itu didatangi dengan air supaya air ini dapat membersihkan bekas najis yang ada pada kemaluan. Maka ulama kita mengatakan apa sahaja perkara yang fungsinya seperti batu yang dapat menghilangkan najis yang kering, maka kita mendapatkan sunnah menggunakan batu. Maka zaman sekarang kita lihat tisu yang kita ada pada hari ini, toilet tisu ini, fungsinya sama seperti apa yang dimaksudkan dengan menggunakan batu sebagai istinja. Maka zaman sekarang apa kita mengatakan adalah disunatkan kita menggunakan tisu dan disunatkan kita menggunakan batu. Ini adalah daripada sunnah. Jadi rumah-rumah kita insya-Allah kalau kita mampu, kita meletakkan tisu paper. Dalam masa yang sama kita menggunakan air. Maka kita menggunakan 2 perkara. Pertama sekali adalah tisu, yang kedua adalah air. Lebih-lebih lagi dengan kes wabak yang ada pada hari ini, kita lihat hatta orang bukan Islam ini hari ini, mereka menjaga kebersihan mereka dalam masuk ke dalam tandas. Mereka memastikan mereka memakai sabun, mereka memastikan mereka memakai tisu dan memakai air dan sebagainya. Apabila berlakunya wabak, maka semua manusia yang ini dapat kesedaran ini. Kalau kita lihat ini pada hakikatnya diajar oleh Nabi SAW daripada dulu, dan ini diamalkan oleh orang Islam, alhamdulillahirabbil alamin. Dan kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan bangun tidur. Apabila seorang itu bangun daripada tidurnya, maka disunatkan dia membasuh kedua telapak tangannya. Ini juga adalah daripada sunnah Nabi SAW. Wa yuqaddima yasarahu 'inda dukhul. Seterusnya penulis mengatakan, hendaklah yang ini dia masuk tandas dengan kaki kiri. Tidak disunatkan kita masuk ke dalam tandas dengan kaki kanan. Ini adalah sunnah. Wa yumnahu 'indal khuruj. Jadi apabila kita keluar dengan kaki kanan. Kita keluar dengan kaki kanan dahulu. Masuk dengan kaki kiri dahulu. Wa kadha yaf'alu fis sahra. Sama juga dengan hukum bila kita di padang pasir. Di padang pasir, kalau kita korek lubang, misalnya kita nak buang air kecil, buang air besar, bila kita nak dekat kepada lubang itu, kita langkah dengan kaki kiri kita. Sama juga hukumnya bila kita masuk ini ke dalam tandas. Saya telah membicarakan ini pada kelas yang lepas, 2 minggu yang lepas, tapi tak apa ya, kita ulang kaji, dan sebab lagi sikit kita akan sampai kepada tempat yang kita berhenti. Wala yahmila zikrallahi ta'ala. Dan dia tidak mengambil sesuatu yang ada nama Allah Subhanahu Wa Taala bersamanya. Maksudnya bila kita nak masuk ke dalam tandas, tidak dibolehkan kita masuk ke dalam tandas bersama
nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Misalan, kita ada Al-Quranul Karim Mushaf, ataupun kita ada surah Yasin, ataupun kita ada misalan Ratibul Haddad, misalan zikir Ratibul Haddad dalam kertas. Tidak dibolehkan kita masuk ke dalam tandas dengan Yasin, dengan Al-Quranul Karim, dengan zikir-zikir, hatta dengan nama Allah. Misalan kita tulis nama Allah di atas kertas, lepas tu kita letak dalam poket dan kita masuk ke dalam tandas. Ini tidak dibolehkan. Apa saja nama Allah Subhanahu Wa Taala dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kadang-kadang ada orang dia tersalah pandang. Nama Nabi SAW, misalan Muhammad, perkataan Muhammad dalam bahasa Arab ini. Kalau nama ini ditujukan kepada Nabi SAW, maka tidak dibolehkan kita masuk bersamanya ke dalam tandas. Naam. Wa ya'tamida ala yasarihi. Seterusnya disunatkan kita sandar kepada bahagian kiri kita. Yang ini maksudnya kita cangkung. Kita cangkung bila kita buang air kecil ataupun kita buang air besar, disunatkan kita sandar belah kiri kita. Ini bagi mereka-mereka yang menggunakan tandas cangkung. Apa sebabnya? Nabi SAW, ini adalah subhanallah daripada mukjizat Nabi SAW. Nabi mengajarkan kepada kita 1400 tahun yang lalu akan kesunahan sandar kepada sebelah kiri. Hari ini saintis yang mereka dapat tahu, apabila seseorang itu dia buang air kecil ataupun dia buang air besar dan dia sandar sebelah kirinya, maka ini akan memudahkan najisnya untuk keluar daripada kemaluannya. Dan ia dapat selamatkannya daripada penyakit-penyakit yang bahaya. Sebab bila kita sandar sebelah kiri, kita cause pressure dekat kita punya bladder dan tempat najis kita di dalam badan kita ini. Jadi bila kita tekan dia, maka mudah bagi dia untuk keluar. Sama juga misalan kalau kita ada sesuatu misalan dalam botol ke apa, kita nak keluarkan dia, maka kita perah misalan, ataupun sesuatu macam kulit binatang ke apa, kita masukkan sesuatu ke dalamnya dan kita nak keluarkan kesemuanya, maka biasa apa kita akan buat? Kita akan cause pressure dan kita akan tekan dan sebagainya. Sama juga bila kita buang air kecil ataupun kita buang air besar, disunatkan kita sandar sebelah kiri. Ada juga riwayat mengatakan sebelah kanan, tapi sebelah kiri yang kebanyakan masyhur, yang disebutkan ini oleh para ulama kita. Salah seorang daripada guru saya ada sebut ini riwayat berkenaan dengan sebelah kanan. Dia mengatakan ada sanad kepada Nabi SAW yang berkenaan dengan sandar ini sebelah kanan. Ala kulli hal, kita boleh sandar ini sebelah kiri. Dan juga kita, kalau orang misalnya dia tidak mampu sandar sebelah kiri, dia boleh juga sandar sebelah kanan. Tapi seperti mana saya mengatakan, ini hanya bagi tandas yang cangkung ya. Sebab apa? Sebab tandas yang biasa yang kita ada ini, saya nasihatkan lebih baik kita elakkan yang ini daripada cangkung. Sebab ini boleh mendatangkan bahaya, boleh menyebabkan seseorang itu terjatuh dan sebagainya. Jadi kalau sekiranya kita ada tandas yang cangkung, maka kita mengatakan sandar ini sebelah kiri. Ada sebahagian orang misalnya dia tidak mampu untuk cangkung pun, seperti orang tua dan sebagainya, maka tidak ada masalah. Dia duduk ini di atas tandas ini yang biasa. Wa yab'ud wa yastatir. Disunatkan dia menjauhkan diri ini daripada pandangan orang lain. Ini zaman dahulu tidak ada tandas seperti mana zaman kita ada pintu semua tertutup dan sebagainya. Zaman dahulu orang mengambil mungkin dia buang air kecil, buang air besar di padang pasir misalnya ataupun musafir misalnya. Maka disunatkan dia menjauhkan diri ini daripada pandangan manusia dan juga dia yastatir. Yastatir ini maksudnya dia menutup dirinya dan tidak membuka supaya orang dapat melihatnya. Wala yabula fi ma'in rakid. Tidak dibolehkan bagi kita untuk buang air kecil pada air yang tenang. Ini maksudnya air yang tidak mengalir. Wa qalilin jarin. Dan begitu juga air yang sedikit yang mengalir. Tidak dibolehkan kita membuang air kecil ke dalamnya sebab dia akan mengotorkan air tersebut dan air tersebut mungkin akan digunakan oleh binatang-binatang ataupun manusia yang lain. Wala fi juhrin. Tidak dibolehkan yakni kita buang air kecil, buang air besar di dalam lubang di tanah. Ditakuti di dalamnya ada binatang-binatang yang boleh menyakiti kita ataupun kita boleh menyakitinya.
Wala fi mahabirihin, dan tidak dibolehkan kita buang air kecil tempat tiupnya angin, sebab ditakuti air kencing itu akan terbalik dan terkena kepada kita. Wala fi tariqin, diharamkan bagi kita untuk kita buang air kecil, buang air besar di tengah jalan. Yang ni tempat yang mana manusia nak berjalan, di situ ada air kencing, air ada tai dan sebagainya. Maka ini adalah perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan, takutilah laknat dua perkara. Pertama sekali, orang yang buang air kecil dan buang air besar di perjalanan manusia. Yang kedua, Nabi mengatakan di tempat teduh mereka. Maka ini dua tempat yang mana Nabi mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu mengotorinya, membuang air kecil ataupun membuang air besar, maka ditakuti, dilaknati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini adalah daripada perkara yang kita sebagai orang Islam, alhamdulillah, kita elakkan daripada ni. Dan kebiasaan orang Islam tidak melakukan perkara seperti ini. Jarang-jarang ini kita lihat kalau orang yang betul-betul misal beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang melakukan salat dan sebagainya, jarang-jarang yang kita dengar dia kencing di dalam lift ataupun kencing bawah blok. Sampai hari ini kita lihat di rumah-rumah HDB kita ada masalah ini. Ada saja orang yang dalam kadang-kadang kita masuk lift ada kencing di staircase landing ini misalnya sebagainya. Biasanya ini dilakukan selain daripada orang yang melakukan solat ataupun beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab perkara seperti ini mendatangkan laknat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada hadis yang berkenaan dengan masalah ini. Begitu juga wala tahta syajarah musmirah. Tidak dibolehkan kita buang air kecil, buang air besar di bawah pohon yang berbuah. Pohon yang berbuah. Ditakuti kalau sekiranya seorang itu melakukannya, buah yang jatuh itu terkena kepada najis. Dan buah ini adalah makanan kita nak makan. Jadi tidak dibolehkan bagi seorang Muslim untuk melakukan perkara sedemikian. Berbeza dengan pokok yang tidak berbuah. Pokok yang tidak berbuah tidak ada masalah. Tetapi pokok yang berbuah, maka diharamkan seseorang itu buang air kecil ataupun buang air besar. Pokok yang tidak berbuah itu dengan syarat itu adalah tanahnya, maksudnya, ataupun tanah yang tidak dimiliki. Tapi kalau sekiranya tanah orang, tidak dibolehkan. Sebab orang yang memiliki tanah tersebut, kalau dia mengetahui, maka dia tidak akan membenarkannya. Penulis ini mengatakan juga wala tahta syajaratin musmiratin yu'kalu samaruha. Pokok yang berbuah yang buahnya dimakan. Berbeza dengan pokok yang berbuah tetapi buahnya tidak dimakan. Ada jenis-jenis pokok yang buahnya racun misalnya, tidak dimakan. Macam di Singapura kita ada pong-pong tree yang misalnya. Maka pokok yang seperti ini, dia berbeza hukumnya dengan pokok yang berbuah yang dimakan buah tersebut. Sebab diharamkan seseorang itu buang air kecil ataupun buang air besar di bawah pokok yang berbuah, yang buahnya dimakan. Seperti mana saya mengatakan tadi, ditakuti kalau ia dilakukan, buah yang dimakan tadi apabila jatuh kepada tempat najis, maka dia menajiskan buah. Maka itu sebab tidak dibolehkan kita melakukan sedemikian. Tetapi beza hukumnya kalau sekiranya pokok tersebut, buah itu tidak dimakan. Maka pengharamannya berbeza ini dengan dia tidak diharamkan, berbeza dengan kalau sekiranya pokok tersebut merupakan pokok yang berbuah. Wala yatakallamu illa lidaruratin, dan janganlah dia berbicara kecuali kalau sekiranya ada keperluan. Ini adalah berkenaan dengan orang masuk tandas. Tidak dibolehkan yang ini kita berbicara di dalam tandas. Ini juga daripada perkara yang wallahu alam mungkin banyak berlaku dalam masyarakat kita. Satu orang masuk ke dalam tandas, lepas itu sambil dia buang air kecil, dia berbual dengan orang di luar tandas. Ini kalau apa yang saya lihat misalnya, kalau dulu zaman sekolah dulu, di sekolah-sekolah di secondary school dan sebagainya, perkara ini yang biasa. Saya masih ingat ini zaman dahulu. Cuma kebiasaannya ini dilakukan oleh pemuda-pemuda ya, ataupun remaja-remaja kita dalam persekolahan dan sebagainya. Jadi mereka masuk dalam tandas sambil berbual ini dengan orang yang di luar dan sebagainya. Jadi ini pada hakikatnya dilarang yang dalam agama kita. Melainkan kalau betul-betul ada keperluan misalan. Betul-betul ada keperluan misalan berlaku kebakaran ini misalan.
dan orang dalam tandas ini dia nak keluar daripada tandas tak boleh keluar dan sebagainya, maka dia minta bantuan. Ini adalah perkara yang berbeza. Ataupun yang ni ada perkara yang lain, kalau sekiranya dia tidak menjawab, misalan orang yang ni dapat, orang mahu cuci tandas misalan ataupun nak buka pintunya, maka dia boleh memberikan isyarat yang ataupun yang ni melakukan sesuatu supaya memberitahukan kepada orang yang di luar yang dia berada di dalam. Wala yastanjiya bil ma'i fi mawdi'ihi. Penulis mengatakan, yakni janganlah melakukan istinja di tempat yang sama. Yakni maksudnya dia kencing ataupun dia buang air besar di sebuah tempat dan dia istinja di tempat yang sama. Apa sebabnya? Sebab ditakuti air itu akan akan kena kepada merecik kepada badannya kembali. Ini kalau zaman dahulu biasanya mereka bila buang air kecil, buang air besar di tempat yang ni seperti tanah dan sebagainya kan. Jadi mereka tidak dapat flush najis tersebut. Berbeza dengan keadaan kita hari ini, masya-Allah, keadaan kita hari ini, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hidup ini dalam keadaan selesa ini pada hakikatnya. Bila kita buang air kecil, buang air besar, selepas itu kita boleh flush. Maka ini tidak ada masalah. Sebab najis itu sudah tidak ada. Berbeza dengan zaman dahulu, misalnya mereka tidak ada flushing system. Bila dia buang air kecil, buang air besar, najis itu masih ada di sekitarannya. Maka digalakkan baginya untuk tidak melakukan istinja di tempat yang sama. Sebab takut yang ini merecik. Wa an yastabri'a minal baul. Ini adalah perkara yang penting. Penulis mengatakan hendaklah dia melakukan istibra' daripada air kencing. Maksudnya bila seseorang itu buang air kecil, lebih lagi bagi lelaki buang air kecil. Kadang-kala setelah kita buang air kecil, masih ada sisa air kencing di dalam kemaluan. Jadi bagaimana kita nak memastikan air kencing ini semua yang ini keluar? Sebab kadang-kadang masalahnya, kalau seseorang itu buang air kecil dan dia keluar daripada tandas misalnya, kalau dia tidak melakukan istibra', nanti saya akan terangkan. Mungkin bila dia sedang berjalan ataupun dia sedang solat, misalnya dia sedang rukuk, kadang-kadang air kencing pula keluar. Maka ini boleh membatalkan solatnya. Jadi supaya kita memastikan perkara seperti ini tidak berlaku, jadi setelah kita buang air kecil, di sini kita nak kena melakukan sesuatu. Ini yang kita maksudkan dengan istibra'. Sama ada dengan kita batuk 3 kali. Ini seperti mana sebagian ulama mengatakan. Dan juga disunatkan yakni kita mengurut bahagian bawah zakar. Supaya sisa air kencing itu daripada bawah zakar kepada dalam zakar, kesemuanya dapat dikeluarkan. Dan manusia berbeza daripada satu dengan yang lain. Ada orang yang ni misalan, wallahu alam, dengan batuk saja semua boleh terkeluar. Tapi ada orang yang ni tak boleh. Batuk tak cukup. Dia nak kena berhajat kepada, dia nak urut dan sebagainya. Ada orang yang ni nak kena melakukan sesuatu tertentu untuk dia memastikan air kencingnya sudah tidak ada lagi. Dan selepas itu baru dia istinja. Maksudnya baru dia membasuh kemaluannya dengan menggunakan air dan tisu. Ini yang kita maksudkan dengan istibra'. Yakni melakukan sesuatu untuk mengeluarkan semua bekas najis yang ada pada kemaluan. Bagi wanita saya kurang pasti bagaimana mereka melakukan istinja. Ada sebagian wanita mungkin menggunakan batuk dan urutan dan sebagainya. Tapi apa yang penting adalah kita mesti dalam keadaan yakin yang semua air kencing kita semua telah keluar, baru kita melakukan istinja. Maka perbuatan untuk meyakinkan ini yang kita maksudkan dengan istibra'. Jadi dia boleh menjadi wajib. Kalau sekiranya seseorang itu tahu badannya, kalau dia tidak melakukan istibra', pasti air kencing akan keluar. Maka sekarang kita mengatakan wajib ke atas yang melakukan istibra' dan wajib ke atas yang melakukan istinja. Maka ada dua perkara di sini. Kita ada istibra' dan kita ada istinja. Kedua-duanya, istinja adalah wajib hukumnya. Istibra' dia hanya akan menjadi wajib kalau sekiranya tanpanya kita tidak dapat mengeluarkan air kencing. Ini dalam video saya rasa kalau saya angkat tangan kanan ini, seolah-olah tangan kiri saya. Sebenarnya dia tangan kanan ni. Ini macam dia ada apa? Dia ada macam, sebab saya ke belakang kan dia punya video. Jadi wallahu alam, semalam bila saya bikin live session dalam kitab Fathul Mu'in, kita dalam bab tasyahud, jadi saya angkat tangan kanan saya, tapi orang yang lihat video lihat saya mengangkat tangan kiri. Sama juga sekarang saya minum air,
mungkin jemaah lihat saya minum dengan tangan kiri, dia sebenarnya dengan tangan kanan ni. Mungkin yang ni dia berlaku yang ni sedemikian. Sebab ini perkara seperti ini juga kita membicarakan dalam kitab berkenaan dengan sunnah yang kita minum dengan tangan kanan, melakukan perkara yang baik dengan tangan kanan. Jadi untuk saya memberitahukan kepada jemaah, ini adalah isu apa kita mengatakan kameranya. Selepas itu penulis ini mengatakan wa yaqul inda dukhulihi. Dan dia mengatakan apabila dia masuk ke dalam tandas, Bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'ith. Ini adalah doa masuk tandas. Jadi apabila kita nak masuk ke dalam tandas, maka disunatkan kita membaca doa ini. Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'ith. Jadi kita mulakan dengan basmalah, Bismillah. Selepas itu kita mengatakan, Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepada Engkau daripada khubthi wal khaba'ith. Khubth adalah syaitan lelaki. Khaba'ith adalah syaitan wanita. Yani khubus dia adalah jamak bagi khabith, khaba'is dia adalah jamak bagi khabithah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita syaitan ada jantina, ada yang lelaki, ada yang wanita. Maka kita bila masuk ke dalam tandas ini adalah istana mereka. Jadi dalam tandas kita ada syaitan lelaki dan kita ada syaitan yang wanita. Jadi Allah mengajarkan kepada kita, Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'ith. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada syaitan lelaki, khubuth, dan juga daripada syaitan yang wanita. Maka tempat tandas ini dia adalah tempat istananya, umpama istananya syaitan. Jadi apabila kita nak masuk ke tempat mereka, kita mesti membenteng diri kita dengan berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hanya Allah dapat selamatkan kita daripada apa kita mengatakan keburukan yang dilakukan oleh syaitan lelaki dan juga ini syaitan yang ini wanita. Dan pada hakikatnya kita tak lihat ini syaitan. Apa yang dia buat kepada kita tidak mengetahui. Itu sebab Nabi SAW menyuruh kita pakai alas kaki, letak alas yang di kepala. Orang menanyakan kenapa yang ni alas kepala. Kita tidak mengetahui syaitan ini apa dia melakukan kepada kepala kita. Yang ini maksudnya bila kita masuk ke dalam tandas, dia nak melakukan perkara yang akan mengotorkan kita. Dan masalahnya kita tak lihat. Kalau kita lihat, mungkin kita boleh pingsan. Kalau kita lihat jin dan kita lihat syaitan, orang kalau tak kuat ini semangat, dia boleh pingsan terus. Ini adalah daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak memperlihatkan kita kepada mereka sebab muka mereka ini hodoh. Mereka adalah makhluk ini yang dilaknati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kita dihijabkan daripada melihat perkara-perkara seperti ini. Dan lebih-lebih lagi dalam tandas, sebab dalam tandas ini adalah tempat mereka. Jadi itu sebab disunatkan bagi kita untuk kita menjaga sunnah-sunnah Nabi SAW. Dan dengan kita kembali kepada Allah SWT dan kita berdoa kepada Allah SWT, kita meletakkan satu atas kepala, kita memakai alas kaki. Ini minimum. Meletak alas kepala dan memakai alas kaki adalah minimum. Kalau rumah-rumah kita tidak ada alas kaki, saya syorkan kita letaklah alas kaki walaupun dengan selipar Jepun. Selipar Jepun ini kita letak yang ini di dalam tandas kita. Biasa di masjid-masjid semua yang insya-Allah alhamdulillah kita ada alas kaki. Tetapi berkenaan dengan alas kepala, ini kita nak kena melakukan sesuatu. Jadi biasa apa saya buat di rumah saya standby macam topi ataupun tuala kecil ke apa di luar tandas. Dalam tandas pun saya ada satu. Yang di tempat kan biasa tempat lap tangan itu, tuala tu. Jadi kadang-kadang emergency benda time bila kita seorang masuk, kadang-kadang terlupa kan pagi-pagi nak masuk tandas. Jadi at least kita masuk, kalau kita ingat dalam tandas, kurang-kurang dalam tandas pun ada tempat alas kepala kita boleh ambil dan kita boleh meletakkan ini di atas. Kita meletakkan di atas kepala kita. Dan anak-anak kita juga kita nak train mereka daripada kecil. Dan kita harus faham tiap-tiap sunnah Nabi SAW membawa kepada kejayaan. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan memberikan kepada kita hidayah insya-Allah. Lagi sikit dia kita berhenti ya. Jadi masuk tandas, Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'is. Keluar tandas, Allah alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani. Ini disebutkan oleh penulis. Sebelum itu kita mengatakan ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani.
wala yastaqbilul qiblata wala yastadbiruha. Dan janganlah dia menghadap kepada kiblat dan kebelakangkan kiblat. Jadi bila kita keluar daripada tandas, kita baca alhamdulillah. Tapi sebelum itu kita mengatakan ghufranaka. Kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selepas itu kita mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengeluarkan najis daripada badan saya. Najis ini dia racun. Dia dapat merosakkan badan kita. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita minta ampun kepada Allah. Apa sebabnya? Sebab nikmat Allah memberikan kita dalam tandas ini, kita tidak dapat membayar bagi Allah Subhanahu Wa Taala dan kita banyak melakukan maksiat, maka kita minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita melakukan maksiat, Allah tetap memberikan kepada kita nikmat ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, mintalah ampun kepada Allah sebelum kamu setelah kamu keluar daripada tandas. Sebab ini adalah nikmat yang besar yang kita tidak dapat mensyukurinya. Dan kita banyak melakukan dosa. Dan dosa-dosa ini memerlukan kepada istighfar, memerlukan kepada taubat. Itu sebab bila kita keluar tandas, kita baca istighfar. Dan juga kita baca hamdalah, mengucapkan kepujian ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya berhenti di sini ya. Kalau ada soalan daripada jemaah kita, bolehlah tanya ya. Kalau ada sesiapa yang ada jemaah yang kalau ada soalan, sama ada jemaah yang dalam WhatsApp group ini pun boleh tanya, ataupun daripada Facebook ini pun, kalau ada jemaah ini yang sedang melihat ada soalan, boleh tanya ini insya-Allah. Dan saya minta maaf ini hari ini saya pendekkan kelas ini sebab saya kurang sihat sikit hari ini. Tapi insya-Allah mudah-mudahan sama-sama kita mendapatkan manfaat insya-Allah. Kalau sekiranya tidak ada soalan, insya-Allah kita menutup ini majlis dengan kita membaca sedikit ini doa. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. واختم بصالحات أعمالنا وأجرنا الله يا كريم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. InsyaAllah pada minggu depan kita mula insyaAllah pada 10.30 ya, dengan kitab Risalah Qushairiyah insyaAllah. Jazakumullah khair. Ini kita ada soalan satu. Bila menggunakan tisu, tisunya kena basahkan. Ini soalan berkenaan dengan menggunakan tisu ya. Tisu itu tidak dibasahkan. Soalan menanyakan berkenaan menggunakan tisu. Jawapannya adalah tidak dibasahkan tisu. Kalau kita basahkan tisu, tidak ada kesunahan di dalamnya. Kalau kita basahkan tisu, dia tidak memberikan apa-apa manfaat. Lebih baik kita menggunakan air sahaja. Jadi yang dimaksudkan dengan menggunakan tisu adalah tisu yang kering. Kenapa tisu yang kering? Sebab tisu yang kering ini dia dapat menghilangkan najis. Berbeza dengan tisu yang basah. Tisu yang basah hukumnya sama dengan air. Dia hukumnya sama dengan air. Yang ini maksudnya kalau kita menggunakan tisu yang basah dengan air, sama. Sebab yang ini kita seolah-olah kita menggunakan air. Sebab tisu yang basah ini fungsinya tidak sama dengan tisu yang kering. Kalau sekiranya seseorang itu istinja hanya dengan menggunakan tisu, maka wajib dia menggunakan tisu yang kering. Ini lagi satu perkara. Sekarang kita ada dua situasi sekarang. Satu orang dia melakukan istinja. Adakah dia melakukan istinja dengan tisu sahaja? Ataupun dia melakukan istinja tisu dengan air? Kalau sekiranya dia melakukan istinja dengan tisu sahaja, maka diwajibkan dia menggunakan tisu kering. Tapi kalau sekiranya dia melakukan istinja dengan tisu dan air, maka tidak ada masalah. Dia hatta kalau dia menggunakan tisu basah sekalipun, tidak ada masalah. Maksudnya selepas itu dia menggunakan air. Tetapi di sini kita mengatakan tidak disunatkan dia melakukan sedemikian. Tidak disunatkan dia membasahkan tisunya. Sebab yang dimaksudkan dengan menggunakan batu ataupun menggunakan tisu, yang dimaksudkan adalah tisu yang kering dan bukan tisu yang basah. Jadi saya harap kita dapat faham insya-Allah ya perkara ini. Nah, berkenaan dengan wet tissue ini, ada jemaah menanyakan misalan
dia melakukan istinja, dia tidak menggunakan air. Macam tandas yang kita ada di shopping center dan sebagainya, dia tidak menggunakan air, tapi dia menggunakan tisu basah. Ini tidak sah istinja. Sebab tisu basah bukan mutlak. Dia bercampur dengan apa kita mengatakan, ini apa? Macam minyak wangi ya. Dia bercampur dengan minyak wangi. Maka ini tidak digunakan dalam istinja. Melainkan kalau kita balas dengan air, tidak ada masalah. Tapi kalau kita tidak balas dengan air, elakkan daripada gunakan wet tissue. Kita menggunakan tisu kering. Ini kalau sekiranya seseorang itu hanya nak menggunakan tisu. Hanya nak menggunakan tisu. Tapi biasanya dalam shopping center ni, misalnya yang tak ada air pipe ni, shopping center yang kita ada hari ini. Dan yang ajibnya saya lihat zaman sekarang ini, makin banyak pula tempat-tempat yang tak ada air. Shopping center dan sebagainya. Apa nak buat dia? Tapi apa yang saya boleh syorkan kepada jemaah, kalau masuk dalam tandas yang tidak ada air, walaupun tandas itu tidak ada air, tetapi bila kita flush, kita ada air. Betul ke tidak? Kita boleh menggunakan air tersebut. Dengan syarat kita dah flush, najis itu semua dah flush. Bila second time ini flushing, maka air yang keluar itu adalah air mutlak insyaAllah. Jadi kita boleh menggunakan air tersebut ini untuk istinja. Ini kalau kes misalnya kita terlupa nak bawa botol misalnya. Biasanya kalau kita nak masuk tandas yang tidak ada air ni, afdal apa kita buat? Kita bawa bersama kita botol dan kita isikan botol itu di sink dulu, baru kita masuk ke dalam tandas. Jadi kita boleh melakukan istinja. Kalau kita kebetulan di luar dan tidak ada botol, kita bolehlah beli air mineral water dan sebagainya. Ataupun kita boleh beli air biasa sebab kita habiskan air tersebut dan macam kita ada cup gitu kan. Kita boleh menggunakan ini untuk masuk ini ke dalam tandas. Tapi kalau tidak ada pun, kita boleh menggunakan ini air yang digunakan flush ini daripada tandas itu dengan tangan kita dan sebagainya. Dan kita boleh melakukan istinja. Nah. Jadi saya harap insya-Allah ini terang ya. Jadi kalau tidak ada soalan lagi, kita berhenti yang ini di sini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.